gelunya jauh. Cek tu kalau kau nanti kan dia lalu ke tu. Mereka ke jantan baru beram dulu. Kita terus berdua beram dulu kau, beram dulu kau. Baru bujuk bujuk dia jadi lakukan jalan. Mereka kerja orang kau boleh punya siapa? Kau boleh punya siapa? Kadi ni jalan bagi kenyus, macamalah bagi utang saya. Gol kau nak udah kau dia akhir tu. Tiada orang nak. Jangan lalai lalat dijina. Dengar puskan. Kau nak bercakap ragu, dia lalat nasir, lalat syagas. Nih dia tu kau mencari cukur sokur, ukur ukur, telaga kan. Nih tu jauh. Dengar nih dia tu kau. Tepal ke kuat ni cukur sokur tu. Kata kata ni jam, dia kandir. Kini tu jauh. Ajar cukur. Jangan lalai kau ni cukur sokur, lalat kau, banyak lalat. Allah tu kau nak puskan ciri cukur beri. Amin.